Assalamualaikum sahabat Muslim, dimanapun berada, mudah-mudahan pada sehat selalu panjang umur, banyak rezeki sekeluarga. Amin. Kalau emang channel ini bermanfaat, silahkan subscribe, like, komen sebelum kita mulai temanya. Kita intro dulu sebentar, jangan kemana-mana, saksikan terus, jangan skip agar tidak gagal paham. Yes, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari dikenalkan kepada anak cucu kita. Biodata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim Tarif lahir subuh hari Isnin, 12 Rabiul Awal bersamaan tanggal 20 April tahun 571 Masehi, dikenali sebagai tahun gajah karena peristiwa tentara bergajah. Abraha yang menyerang kota Ka'bah tempat lahir di rumah Abu Talib maka Al-Mukaromah. Nama Bapak Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Nama Ibu Aminah binti Wahab bin Abdul Manaf. Pengasuh pertama Baraka Al-Habsyiah, digelar Umu Aiman. Hamba perempuan Bapak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ibu susu pertama Tuwaibah, hamba perempuan Abu Lahab. Ibu susu kedua Halimah binti Abu Zuwaib Asadiyah, lebih dikenali Halimah Asadiyah, As suaminya bernama Abu Kapsyah. Usia 5 tahun peristiwa pembelahan dada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang dilakukan oleh dua malaikat untuk mengeluarkan bahagian syaitan yang wujud di dalam hatinya. Usia enam tahun, ibunya Aminah binti Wahab ditimpa sakit dan meninggal dunia di Al -Apwa. Sebuah kampung yang terletak di antara Makkah dan Madinah, Baginda dipelihara oleh Ummu Aiman, hamba perempuan Bapak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan dibiayai oleh datuknya Abdul Muthalib. Usia 8 tahun, Datuknya, Abdul Muthalib pula meninggal dunia. Baginda dipelihara pula oleh bapak saudaranya, Abu Talib. Usia 9 tahun, setengah riwayat mengatakan pada usia 12 tahun. Bersama bapak saudaranya, Abu Talib bermusafir ke Syam atas urusan. Perniagaan, di kota Busra, negeri Syam, seorang pendeta Nasrani bernama Bahira. Buhaira, telah bertemu ketua-ketua rombongan untuk menceritakan tentang. Pengutusan seorang nabi di kalangan bangsa Arab yang akan lahir pada masa itu, usia 20 tahun, terlibat dalam peperangan Fijar. Ibnu Hisham di dalam kitab, Sirah, Jilid 1, halaman 184-187 menyatakan pada ketika itu usia Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ialah 14 atau 15 tahun. Baginda menyertai peperangan itu beberapa hari dan berperanan mengumpulkan anak-anak panah sahaja. Menyaksikan, perjanjian Al-Fudul perjanjian damai untuk memberi pertolongan kepada orang yang dizalimi di Makkah. Usia 25 tahun, bermusafir kali kedua ke Syam atas urusan perniagaan barangan Khadijah binti Khuwailid Al-Asadiah. Perjalanan ke Syam ditemani oleh Maisarah, lelaki suruhan Khadijah. Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam, bersama-sama Abu Talib dan beberapa orang bapak saudaranya yang lain pergi berjumpa Amru bin Asad bapak saudara Khadijah, untuk meminang Khadijah yang berusia 40 tahun ketika itu. Mas kawin Baginda kepada Khadijah adalah sebanyak 500 dirham. Usia 35 tahun. Banjir besar melanda Makkah dan meruntuhkan dinding Ka'bah. Pembinaan semula Ka'bah dilakukan oleh pembesar-pembesar dan penduduk. Makkah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberi kemuliaan untuk meletakkan Hajarul Aswad ke tempat asal dan sekaligus meredakan pertelingkahan berhubung perletakan batu tersebut. Usia 40 tahun menerima wahyu di Gua Hira sebagai pelantikan menjadi nabi dan rasul akhir zaman. Usia 53 tahun berhijrah ke Madinah Al Munawarah dengan ditemani oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sampai ke Madinah pada tanggal 12 Rabiul tanggal 24 September tahun 622 Masehi. Usia 63 tahun. Kewafatan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di Madinah Al Munawarah pada hari Isnin, 12 Rabiul tahun 11 Hijrah tanggal 8 Juni tahun 632 Masehi. Istri-istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Hadijah binti Khuwailid, Saudah binti Zamah. Aisyah binti Abu Bakar anak Sayyidina Abu Bakar. Hafsah binti Umar anak Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Umi Habibah binti Abu Sufyan. Hindun binti Umayyah, digelar Umi Salamah. Zainab binti Jahsi. Maimunah binti Harith. Safiyah binti Huyai bin Ahtab. Zainab binti Huzaimah, digelar Umu Al-Masakin, ibu orang miskin. Anak-anak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Satu. Kasim, 2, Abdullah, 3, Ibrahim, 4, Zainab, 5, Rukoya, 6, Umi Kaltum, 7, Fatimah Al-Zahra, anak tiri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Halah bin Hin bin Habasi bin Zurara et Tamimi, anak kepada Sayyidatina Khadijah bersama Hin bin Habasi. Ketika berkahwin dengan Rasulullah, Khadijah adalah seorang janda, saudara sesusu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ibu susuan saudara susuan. 1. Tuai Hamzah. 2. Abu Salama Abdullah bin Abdul Asad. Saudara susuan. 1. Halimah al Saidia Abu Sufyan bin Harith bin Abdul Muthalib 2. Abdullah bin Harith bin Abdul Uza. 3. Syaima, binti Harith bin Abdul Uza. 4. Aisyah binti Harith bin Abdul Uza. Bapak dan ibu saudara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, anak-anak kepada Abdul Muthalib. 1. al harith 2. Mukawam 3. Zubair 4. Hamzah 5. Al-Abbas 6. Abu Talib 7. Abu Lahab, nama asalnya Abdul Uza 8. Abdul Kabah 9. Hijel 10. Dirar 11. Umaymah 12. Al-Bida Umu Hakim 13. Atika 14. Arwa 15. Umaymah 16. Barah 17. Safiyah, ibu kepada Zubair al-Awam, masuk Islam. Ulama berselisih pendapat tentang Islamnya. Sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sesiapa yang menghidupkan sunahku, maka sesungguhnya dia telah mencintai aku, dan sesiapa yang mencintai aku niscaya dia bersama-samaku di dalam surga. Riwayat al sajari daripada Anas. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, manusia agung. Kenali Nabi Muhammad SAW secara lahiriah, ya. begitu indahnya sifat fisikal Baginda, sehinggakan seorang ulama Yahudi yang pada pertama kalinya bertemu muka dengan Baginda lantas melafaskan keislaman dan mengaku akan kebenaran apa yang disampaikan oleh Baginda. Di antara kata-kata apresiasi para sahabat ialah, aku belum pernah melihat lelaki yang segagah Rasulullah SAW. Aku melihat cahaya dari lidahnya. Seandainya kamu melihat baginda, seolah-olah kamu melihat matahari. Terbit Rasulullah jauh lebih cantik dari sinaran bulan. Rasulullah umpama matahari yang bersinar, aku belum pernah melihat lelaki setampan Rasulullah. Apabila Rasulullah berasa gembira, wajahnya bercahaya seperti bulan purnama. Kali pertama memandangnya, sudah pasti akan terpesona. Wajahnya tidak bulat, tetapi lebih cenderung kepada bulat. Wajahnya seperti bulan purnama, dahi baginda luas. Raut kening tebal terpisah di tengahnya. Urat darah kelihatan di antara dua kening dan nampak semakin jelas semasa marah. Mata baginda hitam dengan bulu mata yang panjang. Garis-garis merah di bahagian putih mata, luas kelopaknya, kebiruan asli di bahagian sudut. Hidungnya agak mancung, bercahaya penuh misteri. Kelihatan luas sekali pertama kali melihatnya. Mulut baginda sederhana, luas dan cantik. Giginya kecil dan bercahaya indah tersusun renggang di bagian depan. Apabila berkata-kata, cahaya kelihatan memancar dari giginya, janggutnya penuh dan tebal menawan. Lehernya kecil dan panjang, terbentuk dengan cantik seperti arca. Warna lehernya putih seperti perak, sangat indah. Kepalanya besar, tapi terlalu elok bentuknya. Rambutnya sedikit ikal, rambutnya tebal, kadang-kadang menyentuh pangkal telinga, dan kadang-kadang mencecah bahu tapi disisir rapi rambutnya terbelah di tengah di tubuhnya tidak banyak rambut kecuali satu garisan rambut mengancur dari dada ke pusat dadanya bidang dan selaras dengan perut luas bidang antara kedua bahunya lebih daripada biasa seimbang antara kedua bahunya pergelangan tangannya lebar lebar tapak tangannya, jarinya juga besar dan tersusun dengan cantik tapak tangannya bagaikan sutera yang lembut perut betisnya tidak lembut tetapi cantik Kakinya berisi, tapak kakinya terlalu licin sehingga tidak melekat air, terlalu sedikit daging di bahagian tumit kakinya. Warna kulitnya tidak putih seperti kapur atau coklat, tapi campuran coklat dan putih. Warna putihnya lebih banyak, warna kulit baginda putih kemerah-merahan, warna kulitnya putih tapi sehat, kulitnya putih lagi bercahaya. Binaan badannya sempurna, tulang temulangnya besar dan kokoh. Badannya tidak gemuk, badannya tidak tinggi, dan tidak pula rendah kecil, tapi berukuran sederhana lagi gagah. Perutnya tidak buncit, badannya cenderung kepada tinggi semasa berada di kalangan orang ramai. Baginda kelihatan lebih tinggi daripada mereka. Kesimpulan: Terima kasih, semoga bermanfaat. Kalau ada kesalahan dan kekurangan, dan salah kata, mohon dimaafkan karena manusia tidak luput dari kesalahan dan dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.